Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Zulizam Julaidi. Hari ini akan present tutorial how to install Proteus 8 Pro untuk version Fix Crashing. Nama saya Zulizam Julaidi, Master of Electrical Engineering 2014, Bachelor of Engineering Electrical and Electronic 2007, Lecturer at MJII since 2009, Mikrotik Academy Trainer semenjak 2015, Certified in Mikrotik MTCNA, Mikrotik MTCRE dan juga Mikrotik MTC IP B6E. Belum kita meneruskan video tutorial, di sini ialah sedikit perkenalan tentang Mikrotik Academy di MJII Peranang. Perancangan untuk menubuhkan MJII Mikrotik Academy bermula pada tahun 2014 dan pada 2017 MJII Peranang telah berjaya menubuhkan MJII Mikrotik Academy dan berikut merupakan Certified Mikrotik Academy Trainer di MJII Peranang. Semenjak ditubuhkan pada tahun 2017, ramai 93.74% pelajar yang di bawah Jabatan Data Transmission and Network telah berjaya lulus MTCNA Certification Test. MJII Mikrotik Academy juga telah menjadi benchmarking kepada company dan juga institusi daripada luar seperti company Alagas daripada Singapura, seperti Universiti Teknologi Malaysia dan juga UTP, Universiti Teknologi Elektronik. MJII Mikrotik Academy telah menjalinkan kerjasama dengan kolej vocational dan juga sekolah untuk berkongsi ilmu dan maklumat tentang Mikrotik Academy. Di MJII Mikrotik Academy ada dua course yang di-cover oleh pelajar MJII, iaitu Basic Networking dan juga Advanced Networking. Di dalam Basic Networking, subjek yang di-cover ialah seperti Internet Topology, Network Management, Routing, Bridging dan juga Wireless LAN. Untuk Advanced Networking, subjek yang di-cover ialah Internet Security, Network Address Translation, Quality of Services, Hotspot, Web Proxy dan juga Tunnels. Selain itu juga, MJII Mikrotik Academy menyediakan kursus untuk orang ramai. Kursus-kursus yang ditawarkan seperti Siri 1, Introduction to Network. Di dalam Siri 1, topik yang di-cover ialah Introduction to Mikrotik Router. Yang kedua ialah Introduction to Basic Networking. Yang ketiga ialah Overview on Mikrotik using GNS3. Untuk siri 2, iaitu Introduction to Mikrotik Router, iaitu face to face selama 2 hari. Topik yang di-cover ialah Configuration using Mikrotik Router. Siri yang ketiga iaitu face to face courses. Yang pertama, Introduction to Switch and Routing. Yang kedua ialah Configuration for Switch and Routing. Untuk siri 4 iaitu Basic Wireless LAN secara face to face selama sehari. Topik yang di-cover ialah Introduction to Wireless. Yang kedua ialah Configuration for Wireless LAN. Dalam siri 5, di bawah tajuk Basic Firewall, iaitu face to face juga 1 hari. Topik yang di-cover ialah Introduction to Basic Firewall. Yang kedua ialah Configuration for Basic Firewall. Dan seterusnya kita akan fokus kepada tajuk tutorial kita hari ini, iaitu Tutorial How to Install Proteus 8 Pro Fix Crashing. Tutorial objektif to set up and install Proteus 8 Professional on personal computer. Untuk step 1, yang pertama, set up to show hidden file, folder and driver. So pergi kepada folder dekat sini, bagi dekat
Organize untuk Windows 7. Pergi dekat Folder and Search Option. Pergi dekat View. Pilih dekat sini. Klik pada Show Hidden File, Folder and Driver. And klik OK. Selepas itu, kita akan boleh melihat file-file dan folder yang hidden. Yang kedua, uninstall previous Proteus and delete all related Proteus file. Pergi kepada Control Panel, pergi kepada Uninstall Program, cari Proteus, Proteus 8 Professional, dan tekan Uninstall. Yes. Selepas dah uninstall previous Proteus, kita akan delete all related Proteus file. Ok, untuk delete all related Proteus file, cari folder, local C, program file, ok, left center electronic, right click, delete. Ok, lepas tu pergi dekat local C, pergi dekat program data, left electronic, right click, delete. Lepas itu pergi ke register edit, pergi ke local machine, klik pada tepi dia, pergi kepada software, pergi kepada wow 6432 node, klik pada tepi, klik pada left center electronic, right click, delete. Kita dah siap step yang pertama, setup to show hidden file, folder and drivers. Kedua, uninstall previous Proteus and delete all related Proteus file. Step yang kedua, unzip file Proteus 8 full with crack, fix crashing and install. Ok, pergi kepada tempat yang kita download file tadi, pergi kepada Telegram desktop, pergi kepada Proteus 8 full with crack, fix crashing, right click and extract to Proteus. Ok, selepas kita unzip file, ok, adik-adik saya nasihatkan tolong ikut step tolong unzip terlebih dahulu sebelum install, dan tolong ikut langkah-langkah ni. Bila awak tersilap langkah, kita takut nanti awak kena install balik semula. Ok, selepas dah unzip, pergi kepada Proteus, Proteus 8 full with crack, setup, right click, run as administrator. Ok, bila keluar ni tekan next. Ok, klik accept, next. Ok, use a locally install license key, pilih yang ni, next. Ok, akan tak ada license, no license found. Ok, next. Ok, dekat sini pergi dekat browse for key file. Ok, pergi dekat Proteus ni, saya nak dapat ni, pergi dekat Telegram desktop. Ok, pergi dekat folder Proteus 8 full ni, klik crack, ambil license. Ok, open. Ok, so ada banyak license dekat sini. Lepas tu tekan install. Yes. Lepas tu close.
Okey, tak perlu tekan apa-apa dekat sini. Next. Pilih typical. Okey, selepas dah berjaya install, terus close. Okey, jangan tekan pada run Proteus. Terus close. Bila tekan run nanti akan ada masalah. Close terlebih dahulu. Okey, kita dah selesai step yang kedua, iaitu install Proteus. Okey. Seterusnya kita akan pergi pada step yang ketiga, iaitu yang pertama, copy file and folder installer into PC and laptop. Kita akan pergi kepada folder installer, iaitu Telegram desktop dekat sini. Okey, kita akan pergi Proteus folder. Proteus, ambil Proteus add full ni, masuk folder ni. Okey, dekat crack. Okay, dan copy semua folder dalam ni, right click, copy. Lepas itu pergi ke local C, masuk kepada program file, pergi kepada lab center electronic, masuk kepada Proteus add professional, right click kat sini dan paste dekat sini. Okey, klik pada bawah, do this for all current items. Yes. Okey, klik pada bawah juga, copy and replace. Continue. Lepas itu kembali kepada folder installer tadi, iaitu dekat download, Telegram desktop, Proteus. Pergi kepada folder 86, left center electronic, Proteus. Copy semua file yang ada dalam ni, right click, copy, right click, copy. Pergi kepada local disk C, program file, lab electronic, Proteus, paste lagi dekat sini. Yes. Bila berjumpa macam ni, just copy and replace, klik pada bawah ni. Continue. Selepas itu pergi semula kepada download, Telegram desktop, folder installer tadi, pergi kepada program files, Center Electronics, Proteus add professional, copy semua file ni, right click, copy, right click, copy, dan pergi dekat local disk C, pergi dekat program data, left center electronic, audio hub preview, Proteus, paste dekat sini. Okay, selepas step yang pertama kita selesai, step yang kedua ialah kita nak restart PC, laptop. Lepas tu finish. Okay, dah berjaya buka Proteus add professional, ini interface dia. Okay, bila macam ni maksudnya kita dah berjaya install Proteus add professional. Sekian daripada saya. Terima kasih semua. Thank you. Arigatou gozaimasu. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.